Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 1 Jamadil Akhir 4 Januari bersama saya Aziz Arifin dan berikut berita utama malam ini. Kerajaan sedia tanggung kos kuarantin jemaah umrah. Lebih 13,000 mangsa banjir direkodkan di tujuh negeri. Kos kuarantin bagi jemaah umrah yang baru tiba dari Arab Saudi akan ditanggung oleh kerajaan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-tugas Khas Abdul Latif Ahmad berkata, tawaran itu melibatkan penempatan kuarantin yang diurus kerajaan. Abdul Latif Ahmad dalam satu kenyataan berkata, jemaah umrah mempunyai pilihan sama ada berurusan terus dengan stesen kuarantin swasta atau stesen kuarantin yang diuruskan kerajaan. Bagi penempatan kuarantin yang diurus kerajaan, jemaah yang negatif ujian saringan COVID-19 oleh Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) akan ditempatkan di hotel atau pusat latihan awam bergantung kepada ketersediaan bilik pada hari ketibaan. Bagi pilihan ini, kos urusan kuarantin ditanggung oleh pihak kerajaan termasuk makan, minum serta pengangkutan dari lapangan terbang. Kerajaan katanya memahami kerisauan jemaah berhubung kos tambahan disebabkan keperluan kuarantin. Kerajaan sebelum ini memutuskan untuk menangguhkan sementara kebenaran perjalanan umrah bermula 8 Januari ini dan kuarantin wajib dikenakan bagi jemaah umrah yang pulang ke Malaysia bermula 3 Januari. Keputusan penangguhan umrah susulan varian Omicron akan dibincangkan dengan lebih lanjut dalam mesyuarat kabinet khas yang dijadualkan esok. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin Abu Bakar akan membentangkan laporan terperinci mengenainya. Umrah elok tanya tanya WBKJ ya. Besok kita ada mesyuarat khas kabinet yang pertama membincangkan mengenai pas isu banjir iaitu pasca banjir dan juga uh, persediaan untuk mengatasi uh, gelombang kedua. Cuma saya nak maklumkan bahawa tindakan yang dilakukan oleh Menteri Kesihatan lebih kepada menjaga kepentingan nyawa kita. Ha, jadi walaupun pun besoklah kita akan dapatkan laporan yang terperinci besok. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas meninjau pusat pemindahan sementara PPS Balai Raya Kampung Tandung. Keputusan penangguhan umrah oleh kerajaan bermula 8 Januari menimbulkan pelbagai reaksi, terutama dalam kalangan bakal jemaah yang sudah menempah tiket penerbangan ke Tanah Suci, selain syarikat pelancongan yang menguruskan ibadah umrah. Sementara itu, Datuk Seri Ismail Sabri berkata, mesyuarat khas Kabinet esok akan turut menyentuh isu pasca banjir dan persediaan untuk menghadapi gelombang kedua bencana itu. Penangguhan ibadah umrah yang berkuat kuasa 8 Januari depan tidak wajar dianggap sebagai satu bentuk diskriminasi terhadap umat Islam di negara ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Idris Ahmad berkata, keputusan itu disifatkan amat berat. Namun ia perlu dilakukan selepas kerajaan mengambil kira data COVID-19, terutama varian baharu Omicron. Itu memang keputusan yang dibuat oleh pihak berkuasa kerana Umrah ni bawah motek, eh? bawah kementerian pelancongan. Dan dibuat keputusan itu pun memang agak berat. Kita faham. kita pun dah lama tak pergi Umrah. Dan kawan-kawan kita pun yang ada travel-travel nak pergi Umrah itu pun mereka nak buat bisnes sikit sebagainya. Memang yang buat tu kawan lain, kawan-kawan kita, saudara mara kita, anak menantu kita mungkin yang buat. Tapi keputusan ni buat oleh pihak kerajaan tu keputusan yang memikirkan berdasarkan kepada data. Beliau berkata demikian selepas melawat pusat pemindahan sementara PPS Sekolah Agama Kuala Paya Segamat. Ditanya mengenai cadangan korentin wajib di hotel bagi jemaah umrah pula, perkara itu sedang dikaji sebelum sebarang keputusan dibuat. Sementara itu pihaknya turut memberikan peruntukan khas berjumlah RM66,500 untuk disalurkan kepada mangsa banjir di Johor berupa barang keperluan seperti selimut, periuk nasi dan kit ibadat. Beralih ke perkembangan banjir. Banjir di tujuh negeri merekodkan 13,058 mangsa setakat 6 petang tadi dengan Johor mencatatkan peningkatan iaitu 5,340 mangsa. Kesemua mangsa banjir kini ditempatkan di 179 pusat pemindahan sementara PPS di negeri terlibat. Segamat mencatatkan jumlah mangsa tertinggi diikuti Mersing, Tangka, Kota Tinggi, Batu Pahat, Keluang dan Muar. Selain Johor, Melaka juga merekodkan pertambahan mangsa banjir iaitu 1932 orang setakat 6 petang tadi yang ditempatkan di 18 PPS. Manakala lima negeri lain iaitu Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan, Selangor dan Sabah tidak banyak berubah berbanding semalam. Sementara itu sembilan sungai di empat negeri iaitu Pahang, Johor, Negeri Sembilan dan Melaka melepasi paras bahaya setakat jam 6.30 petang tadi ia melibatkan empat sungai di Johor, dua sungai di Pahang, dua di Melaka dan satu di Negeri Sembilan. Pengagihan bantuan wang ihsan BWI kepada ketua isi rumah di negeri-negeri yang terjejas banjir dijangka selesai sepenuhnya hujung minggu ini. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pengagihan wang bantuan itu kini sudah mencapai 70% dan beliau mengakui berpuas hati dengan pelaksanaan pengagihan tersebut. Kan macam-macam insentif ataupun bantuan kajian tapi tak cukup dengan pengumuman. Yang pentingnya pelaksanaan. Ya? Dan saya berpuas hati dengan pelaksanaan bantuan wang esan ini. Dan lebih hampir 70% sudah mangsa banjir dah terima dan dijangka sehingga sebelum akhir minggu ni seluruh Malaysia selesai 100%, 100%. Tapi banyak lagi yang saya umumkan yang itu kita nak supaya dipercepatkan. Beliau berkata demikian selepas meninjau dan mengagihkan sumbangan kepada mangsa banjir di pusat pemindahan sementara PPS di Sekolah Kebangsaan Gangsa di Alu Gajah. Selain bantuan kewangan, kerajaan juga jelasnya turut fokus untuk memperbaiki kerusakan infrastruktur, bangunan dan kediaman Terdahulu beliau mengulangi pendirian agar bantuan wang isan kepada mangsa banjir di seluruh negara disegerakan bagi membolehkan mangsa banjir membeli keperluan mereka. Sementara itu, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menegaskan belum tiba masanya untuk membincangkan soal rombakan Kabinet. Sebaliknya, fokus utama kerajaan ketika ini adalah untuk mempercepatkan bantuan kepada mangsa yang terjejas banjir selain tindakan lanjut berhubung situasi COVID-19. Selagi saya tak umumkan, tak ada lah. Belum sampai masa ha, Belum sampai masa saja. Let's kita fokus kepada banjir. Besok, mesyuarat kabinet. Main topik yang kita akan bincang mesyuarat kabinet besok, dua. Yang pertama, dari segi banjir. Yang kedua, dari segi masalah covid yang kita agak membimbangkan walaupun uh, kes kita masih lagi di bawah 3,000. Sebelum ini timbul spekulasi kononnya tiga menteri akan digugurkan daripada barisan kabinet selepas gagal menunjukkan prestasi baik dalam pengurusan bencana banjir. Antara tiga nama yang disebut ialah menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad, Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Sriudina Harun dan Menteri Perpaduan Datuk Halimah Muhammad Sadiq. Keadaan laut bergelora dan cuaca tidak menentu menyebabkan harga ikan di Kedah melambung hampir tiga kali ganda sejak dua minggu lalu. Ikan temenung atau ikan kembung yang menjadi antara menu harian penduduk dijual antara RM13 hingga RM17 sekilogram berbanding hanya RM5 sekilogram awal bulan lalu. Malah ikan gelama dan senangin turut melambung dari RM15 hingga RM30 sekilogram. Peniaga ikan Kadijah Mat Syah, 47 tahun berkata bekalan ikan yang berkurangan menyebabkan peniaga di pasar nelayan Kuala Kedah terpaksa mengambil apa juga jenis ikan untuk dijual. Sebelum ini, dia akan menjual ikan temenung kira-kira 500 kg sehari. Tetapi sejak dua minggu lalu, ia dijual antara 100 hingga 200 kg sahaja. Memang tak ada. Kalau ada pun, kau Daripada pada asaikah sekilo RM5. Ah, ragu ah, ke dia atas ni belah-belah RM. Tak pernah ambil kena. Kalau ada dia, tak ada tak jual. Seorang lagi peniaga Normi Abdul Goni 49 tahun menyifatkan bekalan ikan pada musim tengkujuh kali ini adalah yang paling rendah sejak mula berniaga di pasar itu 18 tahun lalu. Sebelum ini dia pernah menjual ikan sehingga RM17 sekilogram, namun majin keuntungannya juga masih rendah. Malah pelanggan hanya beli dalam kuantiti sedikit. Ha, yang ada pun Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Hmm. Temenung tak ada? Ya, tak ada. Tak, jangan tanya temenung. Yang nak laku pun macam ni lah. Kalau kata banyak, tolak. Ha, kalau sikit macam ni, kami jual. Kalau boleh, sebatang macam tu kan. Eh. Contoh macam tu, kami tolak. RM4, RM1, RM4. Sebelum ni apa? kita beli sini dalam 3 3 kilo 10 ringgit 4 kilo 10 ringgit bodoh Eh. Nah, eh. sekarang pun eh, ada yang dekat sebab saya kat Singapura ni pun dekat uh, belah-belah juga. Ha. Oh. ni pun beli sekilo pun 5 ringgit ni. Ha kan. Nak, nak, cari uh, eh, ya ikan temenung ke pelaling pun ada eh, eh, tak ada. Eh, saya ha susah. Payah Apa yang dapat? Sementara itu nelayan di Kuala Kedah Farid Osman 45 tahun berkata dia hanya dapat keluar menangkap ikan di laut dua kali dalam tempoh dua minggu kebelakangan ini berikutan cuaca buruk. Banyak ni ya oh, lain tak Hak menu pun tak ada. Dan memang kan susah. Oh, musim ni dia tengahan tengah bulan 3 minggu ni nak. Ha ada balik. Kalau ni memang penat ah. Kalau ikan mahal pun dapat guna ikan pun Terut berlaku kenaikan udang grade A yang mencecah RM65 sekilogram berbanding hanya RM50 sekilogram sebelum ini serta sotong grade A yang dijual RM30 berbanding RM14 sekilogram. Alhamdulillah bertemu kembali. Seorang wartawan akhbar Cina Sinchu Daily ditemui meninggal dunia dalam kereta miliknya di depan sebuah pasaraya di Alustar Star pagi tadi. Mangsa Eng Eng Boon, 44 tahun, ditemui dalam keadaan tidak sedarkan diri oleh orang awam di dalam kereta dengan enjin masih hidup. Ketua Polis Daerah Kota Star, Assistant Commissioner Ahmad Shukri Mat Akhir berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan daripada orang awam Kira-kira pukul 4.07 pagi mengatakan terdapat seorang individu tidak sedarkan diri dalam kenderaannya. Siasatan awal mendapati tiada unsur jenayah di lokasi kejadian dan kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Sultanah Bahiyah untuk ujian saringan COVID-19 dan bedah siasat. Seorang lelaki dijatuhi hukuman penjara 3 tahun oleh Mahkamah Session Kota Baru hari ini selepas mengaku bersalah atas pertuduhan mendera anak perempuan berusia 8 tahun di kampung Sungai Kelong, Pasir Putih akhir bulan lalu. Tertuduh Wan Azlan Wan Ali, 44 tahun, didakwa menganiaya anak perempuan kandung berusia 8 tahun dengan memukul menggunakan sebatang kabel sehingga cedera mangsa yang melihat kecederaan adiknya tampil membuat laporan polis sebelum tertuduh ditahan jam 5.20 pagi di rumahnya sehari selepas kejadian. Pendakwaan dilakukan Timbalan Pendakwa Raya Abu Arsal Nazainal Abidin manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Terdahulu Abu Arsalna memohon hukuman setimpal dikenakan supaya menjadi pengajaran kepada tertuduh yang sepatutnya melindungi anak-anak. Tertuduh pula memohon hukuman dikurangkan memandangkan beliau sudah insaf dan tidak akan mengulanginya. Mahkamah kemudiannya menjatuhi hukuman tiga tahun penjara. Video tular mendakwa lelaki mabuk menjadi punca lori di pandunya terbabit kemalangan dengan tiga kenderaan lain tidak benar. Sebaliknya, pemandu lori terbabit mengalami serangan jantung dan disahkan maut ketika menerima rawatan di hospital. Kemalangan berlaku berdekatan sebuah kilang di Jalan BRP 8 Palang 2 Sungai Buloh semalam. Ketua Polis Daerah Sungai Buloh Superintendent Syafaatun Abu Bakar berkata, lelaki itu dipercayai sakit dada sehingga menyebabkan lori dipandu hilang kawalan lalu merempuh kenderaan lain di bahu jalan. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987. Superintendent Syafaatun menasihatkan orang awam supaya tidak membuat sebarang spekulasi berhubung kejadian itu bagi menghormati waris mangsa. Seorang pesara guru wanita kerugian lebih RM30,000 selepas ditipu seorang lelaki yang dikenali sebagai Ruhai Zad selepas mangsa menyerahkan nombor kod pengesahan transaksi atau TAC perbankan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Pahang, Superintenden Muhammad Wazir Muhammad Yusof berkata, mangsa berusia 55 tahun dari kampung Paya Banir, Temerloh telah menerima WhatsApp daripada nombor tidak dikenali yang mendakwa isinya tersalah daftar nombor telefon untuk perbankan dalam talian. Mangsa menyimak mesej yang diterima dengan menggunakan nombor 69393 dan kemudian bertindak menghantar dua kali nombor TAC kepada individu yang memperkenalkan diri nama rohaizat. Mangsa seterusnya menerima sistem pesanan ringkas SMS daripada nombor sama yang menyatakan terdapat transaksi pindahan wang ke dalam akaun atas nama Nur Azlin Abdullah sebanyak RM30,500. Muhammad Wazir berkata susulan itu mangsa membuat laporan di Ibu Pejabat Polis Daerah IP di Temerloh semalam. Sementara itu dalam kes berlainan seorang pesara kerani Jabatan Kerajaan berusia 66 tahun menetap di Temerloh kerugian sebanyak RM7,380 selepas ditawarkan dengan pinjaman wang tidak wujud. Muhammad Wazir berkata mangsa telah berbincang dengan suspek dan bersetuju membuat pinjaman sebanyak RM5,000. Bagaimanapun, mangsa diminta membuat bayaran proses untuk mendapatkan pinjaman itu. Mangsa telah membuat tujuh kali deposit tunai ke dalam akaun bank individu yang berlainan. Peniaga makanan dinasihat agar tidak menggunakan bahan seperti paku, dawai kokot pada pembungkusan makanan. Sebaliknya menggunakan kaedah lain yang lebih selamat. Kementerian Kesihatan dalam satu kenyataan berkata penggunaan bahan seumpama itu boleh menyebabkan kecederaan yang serius sekiranya bahan tersebut termasuk dalam makanan dan ditelan pengguna. Perkara tersebut tertakluk kepada Peraturan-Peraturan Makanan 1985 dan di bawah Peraturan 36 Peraturan-Peraturan Kebersihan Makanan 2009. Peniaga makanan yang menggunakan paku dawai kokot atau bahan seumpamanya yang berbahaya pada pembungkusan makanan boleh didakwa di mahkamah dan jika sabit kesalahan boleh dijatuhi hukuman denda tidak melebihi RM10,000 atau penjara tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Hukuman yang lebih berat boleh dikenakan sekiranya bahan tersebut ditemui dalam makanan. Hasil pemantauan KKM melalui bahagian keselamatan dan kualiti makanan pada tahun 2019 hingga 2021 sebanyak 19 daripada 540 46 sampel makanan yang dianalisis didapati telah tercemar dengan bahan fizikal seperti batu, plastik, pasir, rambut, serangga dan cacing. Sebelum ini tular di media sosial berhubung penggunaan paku bagi membungkus makanan yang dianggap sebagai trend dalam masa sama mengundang kuatir pelbagai pihak. 41 sarang dadah telah dikenal pasti di seluruh daerah di Perak dan operasi akan diperhebat bagi membanteras pengedaran dan penyalahgunaan dadah terutama sindiket berskala besar. Ketua Polis Perak, Datuk Mior Farid Al-Atrash Wahid berkata pihaknya mengarahkan 15 ketua polis daerah untuk memberi tumpuan ke atas sarang dadah terbabit. Dia dia pakai tempat sebenarnya. berbagai tempat. Ada yang uh, kawasan perumahan, ada yang uh, kawasan uh, kelapa sawit, ada juga. Ada, ada juga. Kan? So tempat-tempat begini, -tempat tapi kita dah kena pastilah tempat-tempat yang -tempat jadi sarang dadah kepada penagih-penagih dadah ni. Dan tempat ni kita akan cuba eliminate pada tahun ni. Supaya uh, tiada lagi sarang-sarang -saran dadah uh, di seluruh negeri Perak. Polis Perak telah mengisytiharkan jihad terhadap dadah yang turut menjadi sasaran utama tahun 2022. Justru beliau berharap masyarakat tampil untuk menyalurkan maklumat agar dapat sama-sama memperhebat gerakan menghapuskan pengedaran dan penagihan dadah di seluruh negeri itu. Beliau berkata demikian kepada media selepas hadir pada perhimpunan bulanan Ketua Polis Perak bagi bulan Januari 2022 di Dewan Serbaguna Pangkalan Latihan Pasukan Gerakan Udara di Ipoh hari ini. Dalam perhimpunan berkenaan, Datuk Mior turut menyerahkan bantuan banjir berjumlah RM500 peserta bakul makanan kepada 41 warga PDRM Perak yang terkesan banjir. ribuan ayam mati akibat serangan rusia Alhamdulillah bertemu kembali kita ke perkembangan luar negara Dalam tempoh hanya 24 jam India merekodkan lebih 37000 kes baharu Covid-19 manakala 124 lagi kematian direkodkan menjadikan jumlah kumulatif mangsa korban mencecah 482017 orang Menurut Kementerian Kesihatan India, peningkatan jumlah kes baharu itu ekoran penularan varian Omicron. Dilaporkan jumlah kes COVID-19 membabitkan varian tersebut telah mencecah 1892 kes dengan negeri Maharashtra mencatatkan 568 kes dan New Delhi 382 kes. Di Mumbai pula, pihak perbadanan perbandarannya akan menutup keseluruhan bangunan kediaman jika 20% daripada penghuninya dijangkiti covid-19. Sementara itu, remaja berusia 15 hingga 18 tahun di India mula diberi suntikan vaksin susulan penyebaran varian omicron. ketika dunia masih bergelut dengan varian Omicron saintis perancis menemui varian baharu iaitu B16402 yang juga dikenali sebagai AHU di negara itu varian tersebut direkodkan selepas 12 orang yang mempunyai sejarah perjalanan ke Kamerun disahkan positif COVID-19 varian itu dikatakan mempunyai 46 mutasi dan dilaporkan lebih mudah dijangkiti berbanding varian Omicron Walaupun varian Omicron merupakan varian dominan buat masa sekarang, namun ancaman varian terbaru itu mula merebak dengan pantas. Sementara itu, pakar imunologi yang juga presiden dalam rangka strategi vaksinasi kerajaan, Profesor Alan Fisherter berkata, kerajaan menyasarkan 25 juta dos suntikan penggalak dalam masa 5 minggu dalam tempoh awal tahun ini yang dianggap kritikal untuk masyarakat Perancis. Siri serangan yang dilancar Rusia di Idlib sejak awal tahun baru ini memusnahkan banyak harta benda dan kemudahan. Selain kediaman dan premis-premis di wilayah itu, serangan turut sengaja menyasarkan ladang ternakan ayam. Di Bandar tahrim ribuan ayam mati selepas serban ayam diletupkan. Ia menyebabkan pemilik ladang kerugian besar, namun tiada kehilangan nyawa penduduk dilaporkan. Menurut Ketua Pasukan Pertahanan Awam Armanas, Obada Zekri, serangan ke atas ladang yang menempatkan puluhan ribu ayam itu memang merupakan sasaran mereka. Sementara itu, pesawat perang Rusia turut menyasarkan pinggir bandar Kaf Tahrim dan melepaskan tiga serangan udara dan telah menyebabkan seorang kanak-kanak cedera. Serangan Rusia yang disokong kerajaan menyasarkan Idlib yang kini merupakan wilayah terakhir dikuasai penentang namun menafikan sebarang serangan ke atas orang awam. Rusia dilaporkan mahu melumpuhkan infrastruktur dan ekonomi puak penentang namun ia dilihat menambahkan lagi derita rakyat. Dan berikut pilihan berita antarabangsa. Beberapa penduduk di bandar Xi'an, China terpaksa menggunakan sistem batu demi mendapat makanan. Ia selepas mereka bimbang alami kekurangan bekalan itu, ekoran berada dalam tempoh kuarantin sejak 23 Disember lepas. Ada yang menukar permainan gadget serta sekotak rokok demi mendapatkan beras, mie segera serta sayur. Meskipun pihak berkuasa tempatan telah menyediakan makanan percuma kepada isi rumah, namun ada penduduk yang mendakwa ia tidak mencukupi. Malah ada yang berkata tiada bekalan atau makanan diberikan di sesetengah penempatan di bandar tersebut. Masih di China, seorang lelaki berjaya bersatu semula dengan ibu kandungnya selepas 33 tahun terpisah dengan bantuan peta kampung lukisannya sendiri. Li Jingwei melakar peta tersebut hasil daripada memorinya dan telah meminta bantuan polis untuk mengesan lokasi seperti yang dilukis. Polis kemudiannya membawa dia ke sebuah perkampungan di Yunan dan pihak berkuasa berjaya menemui ibunya dengan menggunakan ujian DNA. Li telah diculik oleh jirannya ketika berusia empat tahun dan diperdagangkan ke kawasan yang jauh iaitu hampir 2,000 km dari kampungnya. Di India, gara-gara menaiki kereta api tanpa tiket, seorang penumpang di sepak polis. Insiden yang berlaku di Maveli Express itu menyaksikan pegawai polis berkenaan menendang lelaki tersebut berulang kali sehingga menyebabkannya jatuh dan dipaksa turun dari kereta api berkenaan. Meskipun ada yang mendakwa penumpang tersebut bersalah dan mabuk, namun rata-rata netizen marah dengan tindakan polis itu yang dilihat tidak berperikemanusiaan dan mahukan dia dikenakan tindakan tata tertib. kelestarian keluarga Malaysia menumpukan aspek alam sekitar dan masyarakat demi kelangsungan generasi akan datang. Sekian berita Al Hijrah malam ini. Jangan lupa layari alhijrahnews.com untuk lagi laporan-laporan menarik dan artikel eksklusif. Saya Aziz Arifin. Assalamualaikum warahmatullahi taala dan selamat malam.